Salam sejahtera, info hari ini daripada Haruti Kaya. Zarina mengaku ambil dadah didenda 4.000. Pelakon Zarina mengaku bersalah di mahkamah Majerit Seremban semalam. Atas pertuduhan memasukkan dadah ke dalam badan pada Jun tahun lalu. Memetik harian Metro, hukuman denda itu dijatuhkan selepas artis berusia 34 membuat pengakuan bersalah. Perkara itu disahkan oleh Ketua Polis Daerah Nilai Muhammad Fadli Dulur Rahman. Difahamkan pendengaran kes Zarina sepatutnya berjalan hari ini, namun peguam yang mewakili Zarina, Ahmad Faiz Munawar, memohon untuk diadakan lebih awal, yaitu pada Selasa. Selain didenda, RM 4.000 mahkamah turut mengarahkan tuduhan menjalani pengawasan polis selama 2 tahun dan jika gagal membayar denda berkenaan dia berhadapan hukuman penjara 4 bulan. Bagaimanapun Zarina telah pun membayar denda berkenaan semalam. Pada 13 September lalu Zarina didakwa di mahkamah Majerit sama atas pertuduhan menggunakan dadah sejenis. Menggunakan dadah dan air kencingnya didapati positif dadah sejenis itu pada Juni lalu.